Setiausaha Agong UMNO Ahmad Maslan hari ini mendedahkan bahawa Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi telah bersumpah di hadapan Ahli Parlimen parti itu bahawa beliau tidak akan menyokong Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri atau bergabung dengan Pakatan Harapan. Ahmad Maslan berkata ketegasan Zahid itu ketika mengadakan pertemuan dengan beberapa Ahli Parlimen UMNO bagi menjelaskan pendirian parti. Katanya dalam pertemuan itu, Presiden melafazkan sumpah Wallahi, Wabillahi, Watallahi tidak akan sokong Anwar untuk jadi Perdana Menteri, malah tidak akan bersama dengan PH dan DAP. Menurutnya, rundingan bersama Ahli Parlimen UMNO yang belum menarik sokongan kepada Kerajaan Perikatan Nasional, pimpinan Muhyiddin Yassin masih berjalan bagi menerangkan hala tuju parti selepas Majlis Kerja Tertinggi menarik sokongan kepada kerajaan hari ini. Selain itu, katanya 15 Ahli Parlimen UMNO yang telah menarik sokongan kepada kerajaan PN, pimpinan Muhyiddin juga berpendirian tidak menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri atau bekerjasama dengan PH. Susulan dakwaan Zahid bahawa kerajaan pimpinan Muhyiddin hilang majoriti menyebabkan Ahli Parlimen UMNO berpecah kepada dua kumpulan, iaitu mengikut keputusan parti atau terus dalam kerajaan PN.